بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kata musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi darin amin. Wa minal ja'izi alaihi ta'ala. Sebahagian daripada perkara yang harus bagi Allah Ta'ala, irsalu jami'ir rusuli, mengutuskan sekalian rasul-rasul alaihimus salatu wassalam. Ha tu. Harus bagi Allah Ta'ala mengutuskan segala rasul, gitu. Bukan wajib meh. Fa irsaluhu ta'ala lahum alaihi musallatu wassalam bi fadlihi, maka mengutusnya nya Allah Ta'ala bagi mereka itu, mereka itu rasul, alaihi musallatu wassalam bi fadlihi, aika inun bi fadlihi, adalah ia, tak nak masuk khabar, adalah ia dengan semata-mata kurniannya, kurnian Allah Ta'ala. La bitariqil wujubi alaihi ta'ala. Bukan dengan jalan wajib di atasnya, di atas Allah Ta'ala. Harusnya. Bukan wajib. Sebab apa? Sebab apa? La bitariqil wujub. Liannahu, kerana bahawasanya. Nya Allah Ta'ala. La yajibu alaihi syai'un kama marra, tidak wajiblah di atasnya, di atasnya, di atas Allah Ta'ala sesuatu jua pun, tidak wajiblah di atasnya, di atas Allah Ta'ala sesuatu jua pun, kama marra, seperti barang yang telah lalulah ia, ia ma. Baik. Wadalilu ala anna fi'lal mumkinati au tarkaha jaizun fi haqqihi ta'ala. Bermula dalil di atas bahawasa membuat segala makhluk dan meninggalkannya yang mungkinat ialah harus pada hak Allah Ta'ala. Khabar ya nah. Antaqula, ialah engkau kata. Qadittafaqa ala jawazil mungkinat. Sungguh telah ittifaklah. Sungguh telah ittifaklah. Di atas harus membuat segala mungkinat. Di atas harus membuat segala mungkinat. Dalam dia, dia kata macam mana ni? Qadit tafaqqa tu, no? Mu'tazilah dia kata wajib mengutuskan segala rasul lah. Mu'tazilah wajib. Kalau kita harus saja. Dalil atas membuat mungkinat ataupun meninggalkannya itu ialah harus pada hak Allah Ta'ala, ialah kau kata qadit tafaqa. Kalau nak eloknya kita baca guni qadit tufiqa, kita itu sungguh dipersepakati. Ha gitu, baca qadit tufiqa sama qadit tufiqa, sungguh dipersepakati ala jawazin mungkinat, di atas harus melakukan segala mungkinat. Falau wajib, baca gitu lah, qadit tufiqa, uttufiqa, macam itu. Falau wajaba alaihi ta'ala fi'lu syai'in minha, maka jikalau wajib di atasnya, di atas Allah Ta'ala melakukan sesuatu, minha min mumkinat, kalau wajib, lan qala bal ja'izu wajiban, nescaya tertukarlah benda hak arus tu jadi wajib. Ha, tertukar benda hak arus jadi wajib. Ha, mana boleh. Walawim tana'a alaihi fi'lu syai'in minha, dan jikalau tertegahlah di atasnya Allah Ta'ala melakukan sesuatu, minha min mungkinat, lan qala bal ja'izu mustahilan, nescaya tertukarlah benda yang harus itu jadi mustahil. Ha, jadi gitu. Kalau wajib buat, maka menjadi benda harus jadi wajib.
Kalau mustahil buat, benda harus jadi mustahil. Ha tu. Tak boleh terima lah benda tu. Wan qilabul jaizi wajiban au mustahilan batilun. Jadi muktada. Dan bermula tertukar benda yang harus jadi wajib ataupun jadi mustahil. Atas pada wajiban mustahilan tu. Batilun, yang tu batil. Tak boleh terima. Fabatala ma adda ilaihi, maka batallah barang yang membawa lah ia-ia ma ilaihi kepadanya, kepada inqilab, kepadanya kepada inqilab. Ha tu domir tu, ilaihi ila inqilab. Wahuwa wahuwa ma adda ilaihi tu wujubuha, wajibnya, wajibnya wajib mumkinat, wajibnya wajib mumkinat, wajib kena buat mumkinat. Awim tina'uha, ataupun tertegahnya nya mumkinat, ataupun tertegahnya nya tu mumkinat. Wasabata jawazuha, dan sabitlah harusnya, harus mumkinat, harusnya harus mumkinat. Wahuwa wahuwa jawazuha, dan bermula ia, ia jawazuha tu al-matlubu, itulah yang dituntut. Ha, yang dituntut, yang dituntut tu nak kata harus saja, bukan wajib. Faqad bana laka ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuzu fi haqqihi ta'ala bidalilil qat'i. Maka sungguh telah nyatalah bagi engkau perkara yang wajib, telah nyatalah bagi engkau perkara yang wajiblah ia ia ma, dan perkara yang mustahillah ia ia ma. Wa ma yajuzu, dan perkara yang haruslah ia ia ma. Fi haqqihi ta'ala, pada haknya, hak Allah Ta'ala. Ha, bana-bana tu takluk pada bana. Bi dalilil qat'i, dengan dalil yang qat'i, dalil yang putus. Fahrus alaihi, maka hendaklah engkau tamak, ambil berat alaihi, di atasnya, di atas al-mazkur. Ha, alaihi di atasnya, di atas al-mazkur. Jadi habis bab, bab Allah Ta'ala habis dah. Ni kita masuk bab Rasul sikit, tak apa lah. Nah, macam sikit. Wa amma ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuzu fi haqqi rusuli alaihimus salatu wassalam fatis'u sifatin. Fatis'u takdir. Fahuwa tis'u sifatin. Aduh. Fatis'u sifatin. Ay fahuwa tis'u sifatin. Fatis'u sifatin. Ay fahuwa tis'u sifatin. Adapun perkara yang wajib, adapun perkara yang wajib dan perkara yang mustahil dan perkara yang haruslah ia ia ma, pada hak segala rasul alaihi wassalatu wasalam, fatis'u sifatin, ay fahuwa tis'u sifatin, maka bermula ia ialah tis'u sifatin, ialah 9 sifat. Baik, semua tu ada berapa? Ada 9 lah. Ada 9. Baik, habis. Fasifatul ula, maka bermula sifat yang pertama. Fasifatul ula, maka bermula sifat yang pertama. Al-wajibatu, yang wajib. Fi haqqihim, pada hak mereka itu, mereka itu rasul. Alayhimussalatu wassalam. As-sidqu fi jami'i aqwalihim. Ialah sidik, ialah benar pada sekalian perkataan-perkataan mereka itu, mereka itu rasul. Ialah benar pada segala perkataan-perkataan mereka itu, mereka itu rasul. Mereka itu, mereka itu rasul. Ha tu. Baik, habis. Itu dipanggil yang pertama, sidik. Apa yang mereka cakap semua benar belaka. Tak ada pendustaan tu. Tak ada. Dalam ni dia sebut tu. Pada sekalian perkataan mereka itu, yang ni pada dakwa kerasulan dan pada apa yang mereka sampaikan daripada Allah Ta'ala dalam dadahan. Tu. Baca sendiri lah. Baik. Wadalilu ala wujubi sidqi lahum alaihimus salatu wassalam. Bermula dalil atas wajib sidik bagi mereka itu. Mereka itu rasul. Alaihimus salatu wassalam. Annahum khobar, ialah bahawasa mereka itu, mereka itu rasul.
law kazabu fi ma ballaquhu lil khalqi, jikalau mereka mendustakan pada perkara yang mereka sampaikan, jikalau mereka mendustakan pada perkara yang mereka sampaikan akannya akan ma, mereka tu kena pada rasul lah, lil khalqi bagi makhluk, jawab law lakana khabarullahi ta'ala kaziban, nescaya adalah perkhabaran Allah Ta'ala itu jadi dusta. Ha, kalau mereka tipu tak, khabar Allah Ta'ala pun dusta. Ha, jadi bawa kepada, tak boleh lah. No. Tengok dalam tu, dia kata kaziban kan. Wal muradu khabarul hukmiyu. Ha, tu. Khabar hukmi. Khabar hukmi. Maksud khabar di situ, maksudnya khabar tu khabar hukmi. Wahuwal mu'jizatu. Wahuwa fi'lullah Ta'ala. Iaitu khabar hukmi tu kena benda mukjizat. Itu dia panggil khabar hukmi. Wa amma khabarul haqiqiyu fahuwal kalamu alladhi huwa mahallu sinqi wal kazibi. Maka bermula ia khabar hakiki tu ialah kalam yang yang pada tempat sinqi dan kazib. Pada tempat benar pun boleh, tipu pun boleh. Faham tak? Lah ni dia nak bincang, faham? Dia nak kata kalaulah para nabi ni menipu, apa yang mereka sampaikan iaitu khabar Allah Ta'ala pun menipulah. Khabar Allah Ta'ala situ bukan kena pada Quran. Khabar Allah Ta'ala situ kena benda apa? Mukjizat tu lah. Nah, kalau kata mereka tipu, mukjizat pun tipu lah. Faham tak? Bukan khabar di sini dengan maksud khabar hakiki. Kalau khabar hakiki ni kena benda apa? Pada kalam kita, kalam kita ni kita dah mengaji dalam usul tafsir tu. Benda khabari ni benda yang boleh terima betul dan juga boleh terima tak apa. Tu dipanggil kalam khabari. Faham tak? Tu dipanggil kalam hakiki. Sini nak pada kalam ni, tu dipanggil khabar hakiki. Sini nak khabar ni, khabar hakiki, khabar hukmi. Khabar hukmi. Hukmi tu mukjizat lah. Faham? Tu boleh ambil kat tu. Boleh ambil lah dia punya kaedah tu. Bukan kaedah, kategori dia tu boleh faham. Wallahu ta'ala qad saddaqa da'wahum risalata bi'izharil mu'jizati ala aidihim. Dan bermula Allah Ta'ala qad saddaqa, sungguh Allah Ta'ala sudah membenarkan, membenarlah ia, ya Allah Ta'ala, qad saddaqa, membenarlah ia, ya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala membenarkan da'wahum, akan dakwaan mereka itu, mereka itu rasul, risalata, akan risalah. Risalah tu i'rab jadi apa? Macam maf'ul tu jadi apa? Jadi maf'ul lah, maf'ul bagi sadaqah tu maf'ul da'wahum tu. Domain dalam sadaqah tu kembali pada Allah Ta'ala. Da'wahum tu maf'ul. Risalata maf'ul juga. Maf'ul bagi. Maf'ul bagi da'wahum tu. Da'wahum tu panggil apa? Apa dia? Masdar. Idhafat masdar kepada fa'il. Mana fa'il dia? Hum tu. Hum tu fa'il. Dakwaan mereka itu dengan maksud apa? Dakwaan mereka itu takdir dia dakwaan oleh mereka itu. Ada maksud oleh situ. Dengan cara idhafat. Risalata dakwaan oleh mereka itu akan risalah bi izharil mu'jizati ala aidihim, dengan menzahirkan mukjizat di atas tangan-tangan mereka itu, mereka itu, mereka itu siapa? Mereka itu rasul. Mereka itu rasul. Allah Ta'ala dah menzahirkan dah, takkan nak tipu. Wal mu'jizatu nazilatun manzilata qawlihi. Dan bermula mu'jizat itu, khabarnya nazilatun, turun pada tempat firmannya ya Allah Ta'ala, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Telah benarlah hambaku pada tiap-tiap perkara yang menyampailah ia, ya abdi. Yang menyampailah ia, ya abdi, anni, daripada aku. Benar hak dia sampai daripada aku, betul ya belakang. Tu ayat Quran atau sadaqah abdi tu? Bukan ayat Quran. Tapi seolah-olah macam ayat Quran. Macam Allah Ta'ala kata apa hak dia sampai tu betul belakang lah. Sebab aku yang bagi mujizat kat dia. Kalau tak betul, aku pun tipu lah. Mana boleh kan? Tu bukan ayat Quran tu. Tapi menempati seolah-olah hak tu lah. Menempati seolah-olah macam tu lah. Baik. Bagus hitam ni. Tengok. Tengok lagi sikit. Wa tawdihu zalika, dan bermula keterangan demikian itu. Demikian al-maskur. Anna rasulah, sesungguhnya rasul. Iza ata qawmahu, apabila datangilah ia, ya rasul, akan kaumnya, ya rasul.
Wa qala lahum, dan berkatalah ia ya Rasul, lahum bagi mereka itu, mereka itu mana? Mereka itu qaumihi. Dia kata apa? Ana rasulun arsalani Allahu ilaikum. Aku rasul, telah mengutuslah akan daku oleh Allah Ta'ala kepada kamu. Aduh. Macam seolah-olah macam itulah. Wa qalu lahu, dan berkata mereka itu, mereka itu qaumuhu. Berkata mereka itu qaumuhu, lahu baginya, bagi rasul. Ma dalilu ala risalatika? Apa dalil atas kerasulan kau? Kerasulan kau. Wa qala lahum, dan berkatalah ia ya rasul bagi mereka itu, mereka itu kaum. Tahawulu hadzal jabali an makanihi masalan. Tu umpamalah. Berpindah bukit ini daripada tempatnya nya jabal. Berpindah bukit ini daripada tempatnya nya jabal. Tulis Daniel. Berpindah hazal jabal, bukit ini daripada tempatnya nya hazal jabal. Masalah, contohlah tu mukjizat lah. Faham tak? Fa iza qalu, maka apabila berkatalah mereka itu, mereka itu qaumuhu. Apabila berkatalah mereka itu, mereka itu qaumuhu. Lahu baginya, bagi rasul. I'tina bima qulta fi waqtil fulani. Hendaklah engkau bawa datang akan kami dengan apa yang kau kata pada waktu sekian-sekian. Fulani itu sekian-sekian. Baik. Fa'iza dakhala zalikal waktu yuhawwilullahu ta'ala zalikal jabala. Maka apabila masuk dimika itu waktu, yuhawwilu, mengubahlah oleh Allah Ta'ala akan dimika itu bukit. An makanihi, daripada tempatnya nya zalikal jabal. Sebab apa yuhawwilu tu? Tasdiqan li da'war rasulir risalata, kerana membenarkan bagi dakwaan rasul itu akan risalah. Akan risalah. Tu mukjizat Allah Taala, mukjizat Allah Taala bagi dia. Fatahwilul jabali minallahi nazilun manzilata. Tu nak buat tu je. Berubahnya bukit daripada Allah Taala itu, pindah tempat tu, nazilun, menempati pada tempat. Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Seolah-olah macam itulah nak sebut kata hak depa cakap tu betul. Seolah-olah macam tu. Tu bukan ayat Quran, tapi seolah-olah macam itulah nak kata sadaqa abdi tu. Gitu. Falau kana ar-rasulu kaziban lakana hadzal khabaru kaziban. Jikalau adalah rasul itu menipu, nescaya adalah khabar itu, mana khabar itu? Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni itulah kaziban juga. Khabar tu pun kaziban juga. Wal kazibu muhalun ala Allah Ta'ala. Habis, tipu itu dusta kan, mustahil atas Allah Ta'ala. Fabatala ma adda ilaih, maka batallah barang yang membawa lah ia ma ilaihi kepadanya, kepada kazibi. Wahuwa ma adda ilaih itu kizbur rasul. Wasabata naqiduhu, dan sabitlah lawannya lawan kizbur rasul. Dan fa batala ma adda ilaih itu al-kazibi, wa huwa ma tu kizbur rasul. Patu wasabata naqiduhu, dan sabitlah lawannya lawan kizbu, boleh, wa huwa subut naqid tu, wa huwa dalalah subutu naqidil kizbi tu, kazibi tu, sabit bukan ini muka sebab tadi tu wa huwa, tengok tu wa huwa ai subutu naqidil kazibi, sabit lawan bagi tipu tu apa dia? Tak tipulah, benarlah. Al-matlubu, hak tu lah yang dituntutnya. Habis. Wa iza sabata lahum alaihi wassalatu wassalam sidqu, apabila sabit bagi mereka itu, mereka itu rasul, alaihi wassalatu wassalam sidqu, oleh benar, istahala alaihimul kazibu, mustahillah di atas mereka itu, mereka itu rasul, penipuan. Allazi huwa, yang bermula ia allazi, diddu sidqi, lawan bagi jujur, lawan bagi benar. Habis. Cukup. Hatu kita sambung lepas raya lah, insyaAllah. Wa ma waqa'a min sayyidina Ibrahim. Tanda situ lah. Tanda situ. Ini kita sambung lepas raya. Sebelum kita nak baca kita azkar, kita nak ganti hak ganti azkar, kita baca ni dulu lah. No? Baca ni dulu, kita puas biar ni dulu. Kita puas biar ni dulu. Nak baca kita apa ganti azkar tu lah? Fikir lah, kata apa? Ada, saya dengar macam kita apa? Nanti beritahu lah ada. Nak beli kitab sebelum buka pondok.
Tanda itu dah. Jadi tak apa. Ha? Tak ada. Okey ah. Jalan lain lah. Ha? Tafsir. Jalan lain. Boleh jalan lain lah. Ada jalan lain boleh habis cepat sikit. Tak ada lagi bacaan. Kita tengok ni. Dia sabit tak boleh. So bagi dah. Jalan.